Assalamualaikum dan hai semua. Anda sedang menonton SBM nombor 82 bersama saya Hanif. Dalam episod kali ini saya akan kongsikan beberapa berita antaranya adalah apa yang menarik dengan barisan iPhone 14 yang terbaru. Kemudian, bolehkah guna chip RFID, tag RFID yang sama untuk kenderaan yang berbeza? Kemudian Charge EV sediakan peluang untuk anda jana pendapatan melalui tempat parking kereta. Dan beberapa lagi berita yang menarik akan saya kupaskan dalam video kali ini. Tapi sebelum tu saya nak jawab satu komen daripada penonton kami dalam video yang terdahulu. Komen ini adalah daripada Muhammad Azifi. Dia tulis, Sumpah, tahun 2018-2019, aku pakai DG. Kredit di charge atas perkhidmatan yang tak wujud. Jadi dah lama dah. Dah berpuluh aku kena Tu belum lagi paket, langgan pakej satu hari internet digi. Tak sampai beberapa jam je, aku dalam pakai waktu hari pembelian, nak kena top up, balik beli lagi. Hai hmm, Zifi, habis tu? Awak masih guna digi lagi ke? Lepas kredit kena tarik, adakah uh, awak dah buat uh, aduan kepada pihak penyedia perkhidmatan? Memang rasa geram lah. Saya pun rasa geram kalau saya punya kredit hilang tanpa dikesan. Kalau anda masih tak puas hati juga, banyak lagi telco di luar sana yang boleh... Uh, sediakan perkhidmatan telekomunikasi kepada anda. Anda boleh cek dalam ruangan description video ni. Nanti saya letakkan beberapa artikel uh, menarik tentang tawaran pelan daripada Telco yang selain daripada Digi ni. Keluarga iPhone 14 baru saja dilancarkan. Ada 4 pilihan yang anda ada. Kalau anda nak yang paling murah adalah iPhone 14. Kalau anda nak skrin yang lagi besar, iPhone 14 Plus. Kalau anda nak kamera yang lagi cantik, ada tiga kamera. Satunya adalah kamera 48 MP dengan kamera telefoto dengan kamera uh, ultra lebar. Anda ada iPhone 14 Pro. Kalau anda nak kamera cantik, skrin lagi besar, bateri lagi besar, iPhone 14 Pro Max. Harganya memang ada macam-macam jenis lah. Paling murah adalah RM4,199. Dan yang paling mahal adalah RM8,299. Tepuk dada, tanya selera iPhone 14 mereka kekalkan saiz skrin 6.1 inci. Kemudian skrin lagi besar daripada iPhone uh, 14 Plus, mereka ada skrin 6.7 inci, macam model Pro Max. iPhone 14 memiliki hayat bateri yang lebih baik daripada model sebelumnya. Hayat bateri sehingga 20 jam bila anda main video. iPhone 14 Plus boleh anda main video sehingga 26 jam, lagi lama tu. Yang tak bestnya iPhone 14 dengan 14 Plus masih menggunakan chip Bionic A15 daripada siri iPhone 13. Tapi ada beza sikit lah. Chip Bionic A15 pada iPhone 14, mereka ada satu tambahan teras GPU. Antara perkara yang baru dengan barisan iPhone 14 adalah ciri pengesanan kemalangan ataupun crash detection. Ia sejenis fungsi yang boleh bantu pengguna untuk panggil pihak penyelamat atau kenalan rapat secara automatik jika berlakunya kekemalangan. Bila kemalangan, telefon ini akan kesan anda punya Perubahan pada uh, G-Force sebab dalam dia ada sensor G-Force. Kemudian ia juga dilengkapi SOS Satellite. Jika berada di dalam hutan ataupun di luar cakupan perkhidmatan telco, bantuan boleh dimohon dengan cara telefon akan hantar isyarat SOS kepada satellite dan satellite akan patuhkan kepada pusat gerakan uh, ke kecemasan. Walau bagaimanapun uh, ciri ini hanya terhad untuk anda hantar saja SOS bantuan tidak boleh terima, dan ia hanya boleh digunakan di dalam negara Amerika Syarikat saja iPhone 14 Pro dan iPhone 14 Pro Max adalah sama macam model terdahulu bezanya adalah pada skrin dan kapasiti bateri. iPhone 14 Pro dia ada skrin sebesar 6.1 manakala uh, 14 Pro Max ada skrin sebesar 6.7 inci. Perkara yang nyata berbeza dengan iPhone 14 Pro dengan Pro Max berbanding generasi terdahulu adalah pada kehadiran Dynamic Island. Menuruti ciri Dynamic Island ni Apple mereka macam uh, redor lah dengan uh, lubang berada di atas paparan mereka dan menjadikannya sebahagian daripada antara muka bila mereka lancarkan iOS 16 nanti. Contoh yang Apple kongsikan adalah bila anda nak guna Face ID lah dekat bahagian tengah tu dia akan bertukar jadi bentuk petak ataupun bila anda sedang navigasi kenderaan dia akan keluarkan anda punya turn by turn navigation dan uh, bila anda dengar lagu dia akan keluarkan pusat kawalan control center. Uh, next song, play previous song, kat situ. Dan buat pertama kalinya Apple keluar daripada kepompong kamera 12MP apabila mereka menggunakan Kamera 48 megapiksel pada Siri iPhone kali ini. Selain daripada iPhone, Apple turut melancarkan AirPods Pro generasi kedua. Ini adalah uh, kemas kini kepada AirPods Pro generasi pertama yang mereka lancarkan dalam tahun 2018 dulu. AirPods Pro ada chip pemproses. H2 yang baru. Chip ini dia bagikan penambahbaikan kepada AirPods Pro daripada segenap pelosok. Contohnya ia ada penyaring hingga yang katanya dua kali ganda lagi baik daripada AirPods Pro generasi yang pertama. Pembaharuan yang lain adalah uh, dekat bahagian stem AirPods Pro kini ada kawalan bunyi. Anda boleh leretkan jari anda dekat dia punya stem untuk uh, tinggikan atau rendahkan uh, suara. Dengan satu isian penuh AirPods Pro generasi kedua ini boleh beri uh, perkhidmatan selama 6 jam Kemudian dengan bantuan casing, dia punya hayat gunanya boleh pergi sehingga 30 jam. Bukanlah katanya boleh terus menerus. Bila habis 6 jam, letak dalam casing, dia akan charge. Ah, ha, yang itulah dia punya hayat keseluruhannya adalah 30 jam ataupun 6 jam. Lagi lama daripada AirPods Pro generasi yang pertama. Dekat bekas penyimpanan AirPods Pro generasi kedua ni, kini dilengkapi dengan chip uh, U1 ataupun chip ultra wideband. Chip ini kan dia akan digunakan bila anda kehilangan AirPod dan anda nak carinya menggunakan ciri Find My Location dekat anda punya iPhone ataupun iPad. Jadi tak perlu lagi anda tertonggeng-tonggeng dekat anda punya kerusi kat bawah kerusi untuk cari anda punya AirPod. Anda cuma perlu tala anda punya iPhone untuk carinya. Anda suka dengan pembaharuan yang dibawakan pada iPhone kali ini ataupun anda terkejut dengan harga je? Turunkan anda punya pendapat dalam ruangan komen. Touch and go RFID ataupun RFID hadir dalam bentuk pelekat yang perlu ditampal di kereta anda untuk anda bayar tol. Konsepnya sama macam pelekat cukai jalan. Kalau tanggal, dia akan rosak sendiri. Jadi tak boleh digunakan lagi. Tapi ada aa, segolongan yang bijak pandai ni lah. Mereka tak tampal direct dekat kereta ataupun kenderaan. Mereka tampal di atas satu plastik akrilik. Jadi ia boleh dipindah-pindah ke mana-mana kenderaan tanpa masalah. Menurut satu video TikTok yang dikongsikan, pengguna itu kan dia lalu empat tol yang berlainan dan dipindahkan RFID ni ke kenderaan yang bukan RFID ni didaftarkan. Memanglah nampak macam berjaya tapi sebenarnya ia telah menyalahi terma dan syarat penggunaan RFID. Kalau anda buka laman syarat-syarat penggunaan RFID, unit pelekat ini dia dah beritahu tidak boleh dipindahkan. Tapi tidak jelas dipindah bilik ataupun dipindah kenderaan. Cumanya menurut uh, sub perenggan 5.5 dalam kurungan C, ia mengatakan yang pelekat RFID hanya boleh dipasang di lampu kenderaan ataupun cermin bahagian luar. Demonstrasi ini jelas uh, melanggar sekurang-kurangnya dua terma dan syarat penggunaan RFID Touch and Go. Kalau dah anda buat sesuatu yang menyalahi undang-undang, berkemungkinan besar anda boleh disenarai hitam. Kan lagi susah tu. Kenderaan elektrik sepenuhnya ataupun kenderaan EV semakin mendapat tempat di dalam pengguna Malaysia. Ia berikutan oleh pelbagai insentif dan inisiatif yang digerakkan oleh kerajaan Malaysia. Tetapi ramai juga yang masih ragu-ragu untuk menggunakan EV disebabkan uh, kat mana nak cari pengecas. Jika anda ada ruang tempat letak kenderaan yang boleh anda sewakan, uh, cas ini boleh sediakan peluang untuk anda jana pendapatan melalui tempat parkir kereta anda. Anda boleh tukar tempat letak kenderaan anda itu untuk jadi pusat pengecas kenderaan EV melalui Facebook charge sini mereka tawarkan peluang untuk perniagaan kepada orang ramai apa yang ditawarkan oleh charge sini adalah peluang untuk jana pendapatan sekitar 64000 sehingga 300000 setahun wow banyak tu tapi tak tahulah macam mana perkiraan dia charge sini kata pemilik tempat letak kenderaan tu tak perlu pun keluarkan modal mereka hanya perlu sediakan tempat letak kereta saja yang lain semua diuruskan oleh charge sini jika anda berminat dengan tawaran ini, anda boleh hubungi cas ini pada talian 011-638-1880 atau whatsapp ke nombor yang sama. Anda dah ada kenderaan EV ataupun anda berhajat untuk dapatkan kenderaan EV? Yang mana menjadi pilihan antara Turunkan dalam ruangan komen juga. Poco M5 dan Poco M5s dilancar telefon pertama Poco tanpa pengecas di dalam kotak. Poco, mereka telah umumkan ketibaan dua telefon baru iaitu Poco M5 dan Poco M5s. Ia akan dijual dalam dua varian dan tiga pilihan warna. Harga Poco M5 dan Poco M5s adalah dalam julat 649 sehingga 899 ringgit. Namun begitu, kalau anda dapatkan mana-mana telefon ini antara 7 sehingga 14 September tahun 2022, anda boleh dapatkannya pada harga diskaun. Menurut Poco harga selepas diskaun untuk Poco M5 dengan M5s adalah antara RM599 sehingga RM849 ataupun diskaun sehingga RM100 untuk setiap satu unit. Apa spesifikasi Poco M5 dan M5s? Poco M5 dia ada chip MediaTek Helio G99 chip daripada keluarga 6 nanometer. Ia ada paparan sebesar 6.58 inci. Kemudian, pada resolusi uh, Full HD Plus pada kadar sedega semula setinggi 90Hz. Ini sesuai untuk anda yang suka main game. Kemudian dia ada bateri berkapasiti 5000mAh dan menyokong pengecasan pantas 18W melalui kabel USB-C. Kepala pengecas uh, dengan kadar 22.5 diberikan di dalam kotak untuk kemudahan anda. Kemudian kita balik kepada Poco M5s. Dekat atas papan, -papan pertama ia diperkasa oleh chip MediaTek Helio G95 daripada kategori 12 nanometer dia lagi rendah daripada MediaTek Helio G99 pada Poco M5 tadi. Tapi dia ada kelebihan pada segi panel paparan sebab panel paparannya adalah daripada jenis AMOLED sebesar 6.3 inci cuma kadar segar semulanya taklah setinggi 90Hz, cuma 60Hz saja. Telefon ini dia ada bateri sebesar 5000 mAh dan ia menyokong sistem pengecasan pantas 33W yang tak bestnya dalam kotak tak ada pengecas. Anda kena beli pengecas secara berasingan. Dah jadi satu hal pula. Tiongkok mereka telah memperbaharukan tawaran pelan tanpa had daripada mereka. Pelan kali ini dinamakan Pack Jimat. Ada tiga pelan di dalam pack ini iaitu Focus 33, Focus 40 dan yang terakhir adalah Bebas 50. Semua pelan ini hadir dengan kuota panggilan suara tanpa had ke semua rangkaian. Tapi anda perlu ingat yang pelan-pelan ini kan, dia telah memperkenalkan FUP pada kelajuan. Jadi untuk, untuk masa berbeza, kelajuannya adalah berbeza. Nombor dua, FUP yang dikenakan oleh Tintot ni dikira secara uh, harian dan bulanan. Jadi selepas FUP tercapai, macam biasalah, kelajuan akan diturunkan sehingga kitaran bil yang berikutnya. Ketiga, harga pelan berbeza mengikut bayaran pendahuluan yang anda telah letakkan. Ia dipecahkan dalam tiga tawaran iaitu sebulan, tiga bulan dan dua belas bulan. Lagi banyak pendahuluan yang anda letakkan, lagi murah harganya. Kalau anda berminat, anda boleh semak maklumat lanjut menerusi aplikasi TuneTalk ataupun uh, artikel dalam ruangan description video ni. Kita selalu dengar dan baca maklumat bank perlu dirahsikan. Tapi maklumat bank apa yang perlu dirahsikan? Ha, di sini saya nak kongsikannya. Salah satunya adalah nombor kad. Sama ada kad kredit ataupun kad debit. Jangan kongsikan nombor kad ATM debit ataupun kredit kepada orang lain. Nanti skamer boleh daftar ataupun tukar maklumat perbankan internet anda tanpa anda sedar. Lagi takut kalau scammer gunakan anda punya akaun untuk jadi keldai wang. Bahaya kan? Anda boleh dikenakan tindakan undang-undang. Jika anda berminat, anda boleh ketahui lagi lanjut tentang maklumat apa yang perlu diasakan untuk elakkan diri daripada terkena scam. Melalui tips 5 maklumat penting bank yang perlu dirahsikan dan dilindungi daripada orang lain. Artikel ni saya akan letak di punya pautan dalam ruangan description nanti. Baiklah, itu saja perkongsian saya untuk kali ini. Kalau anda ada apa-apa persoalan ataupun cadangan ataupun saranan, anda boleh letakkan dalam ruangan komen kat bahagian bawah ni. Sekiranya anda sukakan video ini, jangan lupa untuk like dan share dengan kawan-kawan anda. Kemudian jangan lupa juga untuk subscribe kepada Soalan Cerja BM selain dekat YouTube. Kemudian kami juga ada di Facebook, Instagram, Twitter dan di TikTok. Baiklah, saya jumpa anda lagi dalam video saya yang seterusnya. Assalamualaikum.